Lebih dikenali sebagai The Beast, Presiden Amerika Syarikat Barack Obama menaiki kenderaan rasminya sepanjang lawatan ke Malaysia iaitu Cadillac One. Buatan General Motors keluaran 2009, kenderaan itu mempunyai spesifikasi sangat khusus untuk keselamatan Presiden itu juga mempunyai ciri-ciri sebuah kereta kebal. The Beast sepanjang 5 meter dan berat 8 tan itu dilengkapi pintu kalis peluru setebal 20 cm. Barangnya cukup kukuh, diperbuat daripada besi keluli, titanium dan seramik. Tayangnya juga kalis bocor dan kerangka kalis letupan melindunginya daripada sebarang bom jalanan. Malah tangki minyak juga diperbuat daripada bahan kalis letupan. Selain itu, The Beast turut dilengkapi senapang shotgun dan kamera penglihatan malam. Ia juga memiliki persediaan oksigen sendiri dan bekalan darah yang sama jenis dengan Presiden sekiranya berlaku sebarang kecemasan. Kenderaan itu boleh memuatkan maksimum 7 orang tetapi lazimnya dinaiki 5 orang, 2 di hadapan dan 3 lagi di belakang termasuk Presiden. The Beast, kereta rasmi Obama disifatkan sebagai kenderaan perlindungan paling canggih di dunia.